Alhamdulillah. Itu mulai sekali untuk sambung pelajaran kita. Kita dah sampai ke surat 9 ya. Tamarin. Ad-Darsus Sabi'. Okey, tafadhal. Jaman. Tamarin. Exercises. Ajib anil askilatil atiyati. Ajib answer the following questions. Wahid, limada koroja ammarun wa yasirun minal fasli. Why amar ammarun and yasir go come out from the class? Yeah, went out from the class. I went out from the class. Why? Apa dia? Why? Ma harus kita kasi amar. Lima, sama dengan lima zala ya. Harus kita coba lima. Wajal as amar amar. So dia. Tadi nanti fungsi kecil semalin kan. Faraja. Limaza faraja Ammar wa Yasir min al-fasl. Jawabannya? Jawabannya. Faraja. Faraja Ammaru wa Yasir. Tadi dia, Oma buat lain, Yasir buat lain. So, sama dekat di bottom ni. Amaru. Dia nak minum air kan? Ha. Kharaja ashrabal li li ashraba li yashraba. Ashraba li ashrabal ma'a. Li yashraba. Li yashraba ma'a. Alba al ma'a. Al ma'a ya. Al ma'a. Al ma'a. Alma, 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 alma ya. Kharaja Amarun. Kharaja itu Amarun kan? Kharaja Amarun. Kharaja kharaja Amarun. Liyashraba. Liyashraba alma. Alma ya. Alma. Alma. Wa kharaja wa kharaj wa kharaja wa kharaja soal lagi apa ya wa ya wa kharaja yasir yasirun yasirun di dia apa li yasil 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 wajhahu yasila liyaksila wajhahu. Yes. Naam. Wajhahu. So jawapannya kharaja Ammar liyashribal ma' kharaja Yasir liyaksila wajha. Wajhahu. Wajhahu. Ya. Yeah? Okay. Isnan. Salma. Aina yuridu Hashimun an yashaba fi utlatil soif. Where do you want to go, Hashim? Where does Hashim want to go? Where does Hashim want to go in the summer holiday. Hashim, where Hashim want to go? Allah lupa pula semalam. Ashaba ila Misra. Oh, Mesir. Jawapannya? Jadi, kalau Aina yuridu, jadi yuridu. Ya, yuridu. Yuridu
Yuridu Zahab An Yas Aba Bila Misra. Saya rasa Salata. Limaza yuridu Yusufu ayyaz aba ilal Landana. Why do Yusuf want to go to London? Yuzaba to London. Want to go to London to belajar bahasa Inggeris ya. Yuridu Yusufu Ilandana. Liyad rusa Al-Ghotal Inkaliziyata. Inkaliziyah. Yuridi ayah sahabat ila London liyad dosa. Want to go to study Arabic language. English language. Niat usal lawatan Inggrisia. Arba'a. Fi ayi. Kuliyati. Yuridu marwan an Yadrusa. Badaan ya, Yadrusa. Yuridu. Nak belajar. Yuridu an Yadrusa. Mereka tu ya apa? Fi kuliatish apa dia syariah ya? Yalah. Apa yang cakap macam mana ya Amerika Syarikat? Bukan. Wilayati. Dah. Bagian ni Marwan. Ni dah baca fi kuliatish syariah. Uridu Marwan. Uridu al-adusa fi kuliatish syariah. Yuridu an yadrusa kuliyati syariat. Kenapa dia? Alright. Bahan tak? Kuliah syariah apa dia? Inilah law.
law faculty. Yes. Kuliah. Law. Mami. Saya tu besar ya. Kuliah ataupun bukan college. Faculty. Faculty. Dia ada tengok tengok center lah, ada makna college, ada makna faculty. Kita tengok ayat tu ya. Okay. Isnan. Masalah okay. Tak? Tak ada kan? Boleh faham soalan dia punya tamrin ni kan? Dia punya soalan semua tu kan? Faham. Hanya nama sangat banyak semalam. Jadi tak ingat jawapan dia. Murid dia banyak sangat. Yeah. Dia boleh refer lah insyaAllah. Isnan. Zaman. Ikra ma qalahu Humayun lil mudarisi summa am la lal faraghati fima tali yali ala doi izalika. Ikra read. In the blank. Fi mayali in following ala da'i zalika. Based on that conversation lah ya. Based on that. What Humayun said to his teacher lah. Dia nak duduk depan. Yuridu Humayun. Dia nak duduk kan. Front of. Buat tiga ya. Duduk apa dah? Duduk. Duduk apa? Jalisu apa? Jalisa sebab dia keluar. Humayun ya. Humayun. Jalisa. Imama in front. The teacher. In front of teacher means al-mudarisu lah. Al-mudarisi lah. Imama al-mudarisi. Li'anna. Tempat duduknya baik. Tempat duduk maqdati. Maq'adahu ya. Apa dia? Maq'adahu. Maq'adahu. Sit kan? Maq'ad sebab duduk. So maq'adahu sebab maf'ul sebab li'anna. Oh sit. Li'anna maq'adahu. His sit ya. His sit. Kita tengok dia punya ayat ni. Mayun. Ani. Ana urid an ajlisa huna amamaka. Maq'adi. So, kalau kisit, maq'adahu lah ya. Ba'idun. Okay. Sekarang ni sama pula. Habis next three lah. Ba'id far. Jauh. Jauh ba'id. Anhu. Nah, daripada dia, daripada cikgu ya. Bayang ni kata anka. Hamis. Anhu mudarifi. Ya, ba'idun anka. Jadi ba'idun anhu lah ya. Okay, ayat dia. Muridu an ajlisa huna amamaka. Amal mudaris.
Makadi Abu, jadi Makadi Baidun Anka, so, jadi Baidun Anku lah ya. Baca ayat ni. Humayun wants to sit in front of the teacher because his seat is far from him, from the teacher lah. Oh, jadi hu tu jadi ka lah. Oh, ka jadi hu lah. Jadi hu lah. Ha. Baca ayat ni lah kan, sebab tadi Ana, jadi hua sekarang. Humayun, karena hu Humayun urin. Ya. Jadi Ana urin, Humayun urin. Okay, sambung ni, sama. Wala. Yang ni dia kata apa? Dia kata Pati sini. Dia nak apa ya? Sini dia kata wala ara ma taktubu ala sabura. Wala apa dia? Yang ni kata wala ara. Ya lah. Ya ra. Ma, wala ya ra. Wala ya ra ma. Ma. Tadi kata taktubu. Tadi taktubu. Al-mudarisu ala sabo nak tengok ya. So yak tabu. Yak tubu. Yak tubu. Yak tubu ya. Yak tubu. Wala yara ma yak tubu. Ma yak tubul. Mudarisu. Dari mudarisu alis. Alas alas sabura. Alas sabura. Blackboard. And he does not see. Wala yara, dia tidak nampak. Ma yaktubul mudarrisu ala sabura. Dia nampak apa? The teacher, cikgu tulis atas blackboard. Blackboard. So nampak tadi ini dia bercakap. Yang kat sini dia bercakap kan dengan cikgu. Yang ni statement. Statement ah. Humayun nak apa? Humayun nak duduk depan cikgu sebab tempat duduk dia jauh daripada pada cikgu, pada Anhu ya. Yes. Ataupun An nak cakap, nak sebut An Ba'idun Anil Madrasati pun boleh, mudarisi pun boleh, Anhu pun boleh. Wala, dan dia tidak nampak apa cikgu tulis atas blackboard. Clear? Yes. Okay ya. Nampak ah, Haji? Jerman? Boleh. Ada tak faham kan? Confuse lagi. Confuse. Pasal ini dia bercakap kan? Tak, ini bukan cakap. Ini nak cerita apa Humayun nak. Dalam passage yang kita baca tu dia bercakap. Cerita dia bercakap. Ah, dia cakap dengan cikgu. Ah, okey, dia cakap. Ini dia cakap dengan cikgu. So, ini statement. Yang ni dia statement lah ataupun dia cerita apa Humayun nak kan? Mirror lain-lain lah. Sebab ini tukar daripada Ana ke Hua ya. So kalau bila Hua jadi Uridu, jadi Yuridu lah. Kan? Yang ni sebab cerita dengan Ka jadi Hu lah, sebab dengan pada jauh daripada depan cikgu ya. Amal mudarris. Tempat duduknya bukan ni Makadi, sebab duduk saya. Tempat duduk dia Makadahu ya. Sebab li'anna makadahu, sebab li'anna kena ada dia kena mansub lah. Li'anna makadahu ba'idun an ka. Ba'id jauh daripada nya. Pada ni pada dia, pada kamu, ni pada kamu. Selepas tu la dan la wala yara lah kan, sebab dia tak nampak. Ini ara jadi saya tak nampak, jadi saya dia tak nampak. Tukar pada hamzah ke ya. Wala yara ma yaktubu, sebab dia cikgu kan, ma yaktubul mudarrisu alal sabura.
Sebab sini tulis Al-Mudarris this is the fa'il dia. Kena layak tubuh. Ini nak ajar, nak tukar daripada ana ataupun anta kepada huwa dan dan also anta kepada huwa juga lah ya. So yuridu humayun an duduk apa? Dia duduk. Jadi lagi sekali apa dia jeraman? Dia duduk. Macam mana? Yuridu humayun an duduk. An apa? Duduk. Dia duduk. Duduk. Dia duduk eh? Oh. Duduk. Jadi Yusuf mahdi dia jalasa mudarek dia. Mudarek dia apa? Ajlisa. Yajlisu. Yajlisu. So yuridu humayun an yajli. Kalau yajlisu jadi apa? Dada an jadi apa? Yan. An yaj yaj lisa. Yes. Jadi so kalau amama dia mesti mudhaf ilaihi lepas kan? Amama cikgu apa dia? Amama mudarisa. Mudhaf ilaihi apa? Mudarisu. Mudha mudhaf ilaihi mesti tanda bawah. Oh mudarisi. Mudarisi ya. Amma dia mesti follow with mudhaf ilaihi ya. Dia mudhaf ilaihi ya. Bukan mudarisa atau bukan mudarisu. Dia kena mudarisi ya. In front of the teacher. Humayun wants to sit in front of the teacher. Di anna before. Tempat duduk dia. Kalau saya fisik. Di anna tadi apa ni? Arok. Tempat duduk dia. Tempat duduk apa? Tempat duduk makdal. Makadun ya? Makad. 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 Ini makad. Bila ada di anna jadi kena mansub lah. Di anna makada hu. Tempat duduknya. Ba'idun. Ba'idun. Ba'idun daripada cikgu. Ba'idun daripada cikgu nak tulis apa? Ba'idun. An. Apa? Tak. Ba'idun daripada cikgu. Anka. Tak. Kamu. Anhu. Anhu. Pada dia. Cikgu lah tadi nak sebut. Kita nak sebut cikgu mana? Kalau ba'i tu ada cikgu. Cikgu nak buat cikgu instead of who? Cikgu. Mudari. Ba'i don an? An mudarisu. An mudarisi. Mudarisi ya. Ba'i don anil mudarisi ya. Anil mudarisi. Dia punya buat Anil Nil. Ya, yes, sebenarnya Habujar ya. Mudar. Pada Habujar jadi si lah. Anil mudar si, bani alilam. Dan sukun dengan sukun jadi Anil lah. Yes. Anil mudar si. Wala dan dia tidak nampak. Wala apa? Wala. Tak nampak. Tak nampak. Ya. Apa? Aro. Aro. Aro.
Yaro, ya, Yaro. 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 Wala Yaro. Wala Yaro. Ma. Yaro. Ma. Cikgu. Apa dia? Ma. Apa yang cikgu tulis atas tulis blackboard? Tak tubu. Tak tubu, tak tubu. Kamu. Ma tak tubu. Tak, tak, tak tubu untuk kamu tu tulis. Dia tulis. Ma tak. Ha? Kamu tu, cikgu tulis. Ma yak tubu. Ha, yak tubu. Ma yak tubu al. Dan faham tak kenapa pakai yak tubu? Kenapa bukan tak tubu? Ataupun ak tubu? Kenapa tu pakai ya? Kenapa tu pakai ya? Yang tubuh ni cikgu perempuan eh? Cikgu lelaki mudarisu ni, fa'il dia mudarisu. Mudarisu. Oh, yeah. This is the one who's doing the writing. Mudarisu. Depan ni, marfu. That is the one doing the writing. Siapa yang menulis? Cikgu yang menulis. Cikgu ni, zakar. Kalau muzakkar mesti dengan ya, yak tubu. Kalau mudarisah perempuan jadi bau tak tubu. So kena penting kita tahu. Mungkin sebab serius lah. Kena tahu dia untuk lelaki ataupun dia untuk perempuan, untuk kamu, untuk saya, untuk kami. So semua lain perkataan ya. Verb dia sama, I mean action dia sama tapi dia punya dalam bahasa Arab lain. Kalau dia tulis, yak tubu. Kalau dia perempuan, tak tubu. Kalau saya, ak tubu. Dalam bahasa Melayu atau Inggeris, saya tulis, I write. Semua sama je kan. But in Arabic, it is inherent inside the word itself. Sebab tu kena pilih dia punya perkataan yang betul, yang sesuai. Kalau dia untuk lelaki, ya. Ya. Start mula dengan ya. Kalau saya, mula dengan hamzah. Kalau nak kami mula dengan nun, nak tubu, kami tulis. Kalau dia perempuan, mula dengan ta, tak tubu. So that's the purpose of why we have the different word for each action, for each verb. Walha dalam English atau Melayu, sama, tulislah. Kira kan, katabar je. But in Arabic, you have to follow the pronoun. Kalau dia ataupun hua dengan dia, yap tubu. Okay, mudarik lah ya. Kalau dia tak tubu. Kalau anti tak tubina. So it's important that we try to familiarize dengan yang mudarik punya various wazan lah, various form ya. Dan lajar tak boleh compute ni nak sebab tu dah saya stress kan ni. Bila kita dah nampak kenapa beza ya dengan ta kan. Dekat let me call saya call out this media. Nampak tak? Okay. So ini dia punya contoh. Kalau contoh madi ya. Madi. Kita ada wa, kia, pom, ponna, anta, anti, antum, antum. Kita selalu buat exercise ni kan. Kita suruh tulis untuk different kind of verb kan. So dia nampak kalau kia madi dia ada sama ada katala, ada fa'ala ataupun fa'ila ataupun fa'ula ya yeah? Tapi inherent first and third letter mesti fathah ya yeah? Ya tambah ta sukun jadi katala jadi katalan,
karuba jadi karubat. Kalau home kita tambah waw alif je. Itu tukar yang letter ni jadi dhamma. Jadi fatalu, jalasu, zahabu, sami'u ni tujuk day. Day heard. Day counted. Day got closer ya. Yeah? They kill, they set. Ini kalau Honda dia tambah na je kat belakang dia. Ini tambah sukun, letter jadi sukun jadi qatalna, jalasna. So this is the FMRD. Madi. The same thing for second person. First person. Dia tambah ni je. Tu na, tona, tom, ti, ti ya, yeah? Ta. Tens pula yang kita tengok tadi. Kalau huwa mesti ya, ya. Mesti dengan ya. Ya mesti dengan ta mula dia. Kalau ho, ya dengan waw nun. Hona ya dengan nun. Anta, ta dengan ta tadi yang macam ya sama. Anti, ta dengan ya nun. Dan anti, ta dengan waw nun. Antona ta dengan nun. This is the for the same action, but kalau dia punya dua dia lain, kita kena ikut. Kalau dua dia huwa, kita boleh siap dulu. Kalau dua dia anta, kita boleh tap dulu. Kalau ana, ak dulu. Saya bunuh. Tap dulu, awak bunuh. Yap dulu, dia bunuh. Nampak tak? Ana dengan Nahnu je senang ingat. Yang lain tu kadang terconfuse. Sebab yang nak ingat macam home dengan antum, dia selalu belakang dia tambah waw nun saja. Tukar kalau home sebab dia third person tambah ya. Kalau antum sebab dia second person tambah ta depan dia. Dengan kalau Honna dengan Antona pun tambah nun saja, sebab dia third person tambah ya. Yang ni second person tambah ta depan dia. Nampak? Okay. Saya ada share tadi dalam kelas tadi kan, dalam tentang tadi kan untuk group one punya ni. So this one you can use it as your reference lah kan. Apa yang tertambah sebelum dan selepas lah kan untuk domain pronoun yang lain-lain ni ya. Yang ni sebab yang biasalah, tapi yang ni nak tunjuk yang ni yang ada huruf yang sakit pada yang last kali kan. Fa'ala tu ada ni kan. Ada hamzah, ada alif maksura, ada alif, ada ya. Nah, ni confusing sikit lah. Sebab tu saya buat disable sebab dia kena nampak beza daripada yang the PL yang sehat dengan PL yang ada huruf sakit dekat belakang. Huruf sakit dekat lam tu. Boleh masuk PDF ke ni? Ini Word. You can just download tu and you can convert ke PDF pun boleh lah. Boleh print. Okay. Even Word pun boleh print kan? Sebab kalau okay, tengok tu senang sikit lah. Okay, saya convert ke PDF untuk saya share. Sebab saya bagi Word sebab kalau siapa nak tukar kan, nak tambah, dia boleh buat tambah sendiri lah. Dia own notes kan, nak just add pada, nak bagi to make yourself clearer, you can add your own notes lah. Sebab tu saya bagi saya dalam Word. You can just add whatever you want to add lah. For your own notes lah kan. Yes. Yeah, that's why I decided to give in Word. Okay, so this is the form yang kita cuba patut familiarize lah. Kita nampak tu, this is. Ya, dulu kita tahu, immediately we know that it is for huwa. Lepas tu bila kita baca yang macam ni. Ada. Bila kita baca yang ni kan, so
kita dah sebab dia kan wa duduk kan, dia nak duduk tu kena kita tahu jalasa duduk, kalau dia duduk jalasa dia duduk past tense present tense yajlisu lah kan, bukan kita tak pilih tajlisu, kita tak pilih ajlisu, kita tak pilih ajlisu walaupun ada atas ni ajlisu, kita ni kena tukar ke wa lah, bukan kita cerita kan yuridu humayun, yang ni humayun cakap uridu an ajlisa, ini humayun hendak duduk depan cikgu, kita guna yuridu an yajlisa sebab ada an jadi yajlisa, bukannya an yajlisu, an dijadikan su tu. Tak nampak teks saja. Ha? Tak nampak? Tak keluar. Oh tak keluar. Hmm. Tak nampak ya? Haa, okay. Okay, sorry. So yang ni yuridu humayun, bila kata dia duduk, dia tahulah which verb to use kan. Kita guna ajlisa, because ajlisa saya duduk. Dia kata dia duduk kan. Kita guna ajlisa. Okay. Masih tak clear lagi ke? Clear dah, clear je tapi nak ingat kembali. Kembali okey. Asalkan clear pun saya juga tak kisah. As long clear. Nah, clear. Asalkan clear tak apa, kalau lupa tak apa. Asalkan faham je okey. Right? Tapi dah alright. Asalkan kita faham, so okay. Cuba baca yang the third, they can continue, third number 3 ni. Okay, Haji Rahman. Yas alul mudarisu kullan minatullabi azal su'ala. Dia kenapa guna yas? Sebab dia ini fa'il dia lelaki kan. Kan. Jadi yas alu. Kalau mudari satu, kalau tukar mudari satu apa yang tulis ini? Tas alu. Tas alu ya. Tas alu. Kalau mudari satu jadi tas alu. Okay good. The teacher asked all the student. Nah, each student. Each student. Kulas is this question. This question. Answer this question. Okay. Aina turidu an tashaba fi utlatil Where do you want to go? During summer holidays. Where do you want to go during summer holiday? Jawab. Ini masing-masing ah. Yes. Apa? Kalau saya apa? Saya hendak. Saya yuridu ah. Uridu. Alif. Uridu. Uridu antas an ashaba. Saya dah ashaba lah. Uridu antas ab. Bukan tas. Saya. Kalau tas awak. Saya. Yes. Yes, apa?
Saya. Saya. Ni tak sabar awak. Tak sabar sebab tak. Ini anta. Ashabah. Ashabah. Ah, yes. Ashabah. Anna. Ashabah. Eh? Mm-hmm. Ila? Ila London. Okay. Landana. Okay. Landana. Okay. Okay. Salma? Same question. Tapi... Aina turidu antazhaba fil utlatil soifi. Tapi awak sensi perempuan, tukar ke perempuan juga. Aina? Uridu. Tak. Ini. Tukar soalan kepada perempuan. Ini anta. Tukar kepada anti. Oh. Aina. You to redo tu. Jadi you redo. Tak, you untuk third person. Second person mesti kata depan dia. To re apa? Kalau nanti dia tambah depan. Okay. To redo. Nah, ya. Yeah. Aina to redo. Aina. Aina to redo. Baca soalan dulu. Nak tukar soalan kepada perempuan. Ni pada anta. Aina to redo anta sabar tu utar saif. I want you to change this sentence into a anti. Aina apa tu? Aina turidina. Turidina, okay. Turidina an. Tasabah sama lah kan? Tasabina. Tasabi. Okay. Tapi tadi tak ada tasabi lah. Dia bukan tak ada na sebab dia ada an. Jadi bila, bila tu dia nun hilang ya. Okay. Nun hilang. So, kalau ada an nun hilang. Yes. So tashabi. Yes. Okay. Tashabi fi utlatil soif. Soifi. So ni question untuk sudah perempuan lah. Sudah perempuan eh. Aina turidina antashabi fi utlatil soif. So, jawapannya. Okay. Nampaklah sekarang lagi. Okay. So jawabnya samalah uridu an azba ila al yabani. Okey, al yabani. Okey, Hasanti. Nampak dah? Ni okey. Dalam man? Okey. Dalam basket. Arba'a. Jerman. Arba'a. Yas alul mudarisu kulla minal tola tulabi aja as-su'ala. The teacher asks each student this question. Okay. Sama dah. Fi ayi kuliatin turidu antatrusa. Saya nak belajar di kuliah apa? Engineering. I want to apa? Study. I want belajar di apa kuliah engineering di fakulti engineering. Nak jawab itu kan? Jawab engineering apa? An at apa
Adrusa. Kalau ada an, doma jadi kepada fathah ya. Ha. Jadi turidu ataupun tadrusu jadi tadrusa kepada an ya. Adrusa. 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 Di. Kuliati. Kuliati. Apa? Engineering apa? Engineering. Handasa. Handasa, ya. Yeah? Handasa. I want to study in engineering faculty. Yes, handasa. Handasa, ya. Yeah? Oh, bukan Mohandasa. Mohandis, ya, engineer. Oh, engineer. Oh. Ini engineering, ya. Yeah? Yes. Faculty of Engineering. Fi uridu an adrusa fi kuliatil handasati ya. Okay, Salma, soalan untuk perempuan pula. Anti. Fi ayyi kuliatin. Turidina antadrusi. Asanti antadrusi. Baik. Jawab. Uridu adrosa fi adrusa. Adrusa fi kuliti. Nah, apa lagi? Kuliti apa? Syariah. Fi kuliti syariah. Syariah. Fi kuliti syariah. Law, ya. The faculty of law. Right. Khamsa. Yes. Ada soalan tak? Ya, yeah, soalan? Okay. Khamsa. Yes, alul mudarisu kulla minal tullabi haza al-su'ala. The teacher asked each student this question. And the student replying, Li or Raj. Contoh ya. Complete it with one of the reasons given below, which should be written on the writing board. Limaza kharajta minal fasli. Limaza kharajta minal fasli. Why did you go out from the class? Kharajtu. Kharajtu. Nak jawab je. Kharajtu li to drink water kan. Li kharajtu li drink water. Ashrabal ma'a. Okay. Ini sebab ya, sebab ini kan. Fayaku kharajtu li itu mukhtaran minal asbab al-atiyah. By choosing the following reason and write it on the blackboard. Ya. So yang ni sebab kharajtu untuk minum air. Okay, next one. Salma, second reason pula. Kharajtu li
adhulul. Ada lim mesti adhu. Adhula. Adhulal. Adhal mir. Ada. Mir. Al mirhato. Toilet tu kan? Ah, toilet. Ha? Mirhato. Yes. Mirhado. Mirhado. Saya keluar sebab nak masuk toilet. Toilet. Ha? Okay, next one. Sebab ni pula? For Li. Aksilu wajhi. Nah. Aksila. Sebab dia Li. Aksila wajhi. Wash my face. My face. Wash he my face. Kalau wash aku, his face, ya. Wash he my face. Wash aku, his face. Betul. Kalau dia keluar untuk basuh muka dia, ya kharaja li yang sila wash aku. He went out to wash his face. Ya. Kalau kharaja, ya. Kharaja. Li yang sila wajahu to wash his face. I went out to wash my face. Tapi, ialah kita buat ini ada bit sebab dia kata absidu, I wash my face. Tapi bahasa Melayu ni kita kata untuk basuh muka kan. Dia tak ada tak letak ada saya atau dia atau huwa kan. Kita buka basuh dia. Tapi dalam bahasa Arab boleh letak dia punya fa'il dalam tu. Okay. Next. Ni pula contoh. Itu limazah farajti ya minafas. I'm asking you, Salma. Jawab. Jawab pilih dia apa ni. Kharajtu li azhaba ilal mudiri. Mana ha? I went out to go to the principal. Okay. Limaza kharajta min fasli ya Abdul Rahman. Kharajtu li. Akhuza daftari min zamili. I went out to akhuza apa dia? Akhuza apa maksudnya? Akhuza ambil my daftari, my notebook. Yes, from my colleague. My classmate. My classmate. Okay. Okay. Limaza kharajti min al-fasli ya Salma? Kharajtu li ikra'a. Bukan ikra'a. Akra'a. Iqlan. Apa tu ilana? Iqlan. Bahasa Melayu iqlan. Oh, iqlan. Oh, sama. Sama, ya. Tapi di Melayu pun dengan kaf kan. Tapi putus yang ain, ya. I went out to read the advertisement. Iqlan. Limaza kharajta min al-fasli ya Abdul Rahman? Kharajtu li. A'rifa sababal Dawda'a.
I went out to Rafa to find out. I want to know. Find out. The noise apa eh? Sebab apa? Sebab apa? Sebab. Why? Why? The cause why of the noise. The cause of noise. To find out the cause of the noise. Yeah. Okay. Sebab bising. Limaza kharashti min al-fasli ya Salma. Kharashtu li ajlisa fi samsi. I went out to sit under the sun. In the sun. Limaza kharajta min al-fasli ya Abdul Rahman? Kharajtu li suqa. Abu suqa. Apa makna abu suqa? I went out to ludah street. Bukan. Absuqa. Saya pun tak sure apa mana Absuqa. Macam Nisna Rijab. Absuqa. Saya pun tak ingat. Absuqa. From Basaka. Ya. Saya pun tak ingat mana dia. Basaka. Oh, itu ludah. Ludah. To speed. To speed. Kharajtu li absaqa. Okay, limaza kharajti min al-fasli ya Salwa al-Salma? Kharajtu li abhasa an miftahi. Miftahi keys. I went out to search for my key. Limaza kharajta min al-fasli ya Abdul Rahman? Kharajtu li as'ala mudarisa al-fiqhi su'ala. Soalan. I went out to ask the teacher. The teacher a question. A question. I went out to ask the teacher of PK a question. Mudarrisal fiqhi sebab ni maf'ulun bih mudarrisa. Right? Dia nak bagi tahu lepas lam tu ada kalah. Dia akan jadi mansub ya, jadi mansub. Mansub. Dan dhamma tukar pada fathah. Tukar. Sebab ni lam ta'lil. Dalam lam ta'lil ni ada an yang hidden. Kita tahu an, bila ada an semua ni, dia jadi fathah kan. Malam ni, dia ada an tu, an tu is hidden dalam lam. Li'an, katanya, li'an adkhulal mirhad. Kharajtu li'an adkhulal mirhad. Jadi an tu is removed. It's hidden, ya. Mudbara. Sebab tu dia jadi fathah. Ada an tu. Sebab ada an.
An is hidden from the dalam lan la li tu. Okay. Okay. Mm-hmm. Okay. Kita dah exit the time, so kita okay, besok. Besok kita sambung nombor 6 lah. Ini is just explanation lah. Insya Allah. Okay, Allah. Kita tengok atas dia kepala. Ya. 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 Ya.